Pandangan saya sebenarnya kenaikan harga minyak ni sikit sajalah. Seharusnya kerajaan ni beri naik 3 ringgit terus. Senang anak saya nak beli minyak. Jadi saya beri 2 ringgit 3 kupang, 3 kupang tu dia tak kat jalan ya. 2 ringgit tak cukup nak beli. Tukang sel minyak pertama jual. Macam tu kat harga gula ni pun macam tu lah. Tak payah 2 ringgit 8 kupang 5 ringgit, 3 ringgit terus. 3 ringgit tu senang. Sekerap pun macam tu. Tak payah beli harga RM1 cukup. Beli harga RM1 cukup lah. Jadi rakyat boleh makan dah. Pucuk-pucuk kayu pun banyak kita boleh makan. Jadi apa kita nak imbangkan? Rakyat didahulukan. Ha, ni lah rakyat didahulukan. Jadi biar kita berkorban untuk kerajaan pula. Selama ni kerajaan telah korban untuk kita banyak. Sekarang.